belakang sini, tolong belakang sini. Negara atau MTN. Pada masa ini, PPA Holdings, iaitu Majlis Penyerahan Sijil Kelulusan Polis Bantuan PPA Holdings. Saya mengucapkan jutaan terima kasih kepada orang ramai seperti unit perkhidmatan pelanggan dan turut juga bekalan air yang efisien dan terbaik untuk rakyat negeri Pulau Pinang. Empangan Mengkuang dibahagikan seberang-berang. Selain empangan, saya dan seluruh warga Pinang M berharap supaya pasukan perbantuan pemadaman air Pulau Pinang ini akan dimanfaatkan sepenuhnya, malah boleh dijadikan benchmark kepada agensi yang lain dalam menyediakan kesekitaran yang selamat kepada pekerja dan para pengguna dan yang seluruhnya serta masyarakat seluruhnya. Untuk memberi ucapan, dipersilakan yang amat berhormat Tuan Lim Kuan Yin. Yang dihormati sini ada Deputy Commissioner Penangkap Ketua Polis Negeri Pulau Pinang dan Perwira Ibrahim Haji Hanafi, yang mewakili yang dihormati Komisioner Polis dan Perwira Ayub bin Haji Yaakob, yang berbahagia Insinyur Jasini Badinsa, CEO PBA Holding Berhad, semua pegawai kanan Polis Diraja Malaysia termasuk sini, semua ketua-ketua jabatan kumpulan syarikat PBA Holding Berhad, para wartawan dan media masa, tuan-tuan puan-puan yang dihormati sekalian, dan juga anggota Polis Bantuan PBA Holding Berhad yang kita raikan pada pagi ini. Selamat pagi dan salam sejahtera kepada semua. Terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada PBA Holdings dan juga pihak polis kerana sama-sama menjayakan majlis penyerahan sijil kelulusan Polis Bantuan PBA Holdings Berhad pada pagi yang mulia. Saya juga turut mengalu-alukan kehadiran Ketua Polis Negeri Dato' Wira Abdul Rahim bin Haji Nafi yang mewakili Dato' Wira Ayub untuk menyampaikan sijil kelulusan pada pagi ini. Saya juga merasa amat bangga kerana anggota PBA Holdings telah layak untuk menjadi dan diterima sebagai polis bantuan kerana ini bukanlah sesuatu yang mudah diperolehi. Seperti tadi yang diberitahu oleh Dato' Wira Abdul Rahim, hanya ada 903 anggota Polis Bantuan di negeri Pulau Pinang dan anda semua menjadi salah satu daripada tak sampai 1,000 orang yang saya rasa adalah satu perkhidmatan. Adalah diharapkan 11 anggota Polis Bantuan yang baru diserap akan mengharumkan bukan sahaja nama PBA Holding dan Kerajaan Negeri Pulau Pinang tapi juga pihak polis dan seluruh negeri Pulau Pinang. Saya rasa usaha untuk mencapai kecemerlangan adalah sesuatu yang selalu ditegaskan dan dititikberatkan oleh PBA Holdings. Dan saya rasa kesinambungan kecemerlangan ini telah diteruskan apabila PBABB iaitu anak syarikat kepada PBA Holdings telah memperolehi 2 anugerah industri Kementerian Tenaga dan juga air yang terbaik iaitu syarikat bekalan air terbaik bagi tahun 2013 dan anugerah kecekapan efisiensi awat baru-baru ini. Ini sesuatu yang kita berasa amat bangga dan juga adalah atas usaha daripada semua anggota dan juga pengurusan pihak PBAPP dan PBAU. Dan ia juga menunjukkan bahawa bukan sekadar di jabatan kerajaan negeri saja, di mana ada 6 jabatan yang mendapat 4 bintang iaitu yang maksimal, tapi PBA
pun sama-sama mencapai tahap yang sedemikian. Tapi bukan dapat satu, dapat dua. Oleh demikian, untuk menghargai pencapaian mereka, Dato' SUK selepas berbincang dengan saya, dan saya pun telah bersetuju bahawa kita memberikan kepada kesatuan kerja untuk pencapaian sedemikian setiap kesatuan kerja RM30,000 sebagai penghargaan atas pencapaian mereka. Kita melihat bahawa kerja di DBAPB dengan memberikan liputan bekalan air 100% di kawasan bandar dan 99.7% di kawasan luar bandar adalah yang tertinggi di Malaysia. Di samping itu, satu pencapaian yang amat membanggakan iaitu kita telah capai tahap negara maju iaitu FRQ, iaitu kadar non-revenue water. NRW adalah air yang kehilangan kerana kebocoran ataupun kecurian. Dan NRW untuk negara Malaysia adalah lebih 35%. Tapi untuk Pulau Pinang, kita mencapai NRW yang paling rendah di Malaysia, iaitu 17.6%. Bermakna untuk setiap liter kita hanya hilang 17.6%. Bukan macam rata negara, setiap liter kita hilang 36.4%. So dengan prestasi demikian, iaitu kurang daripada separuh, menunjukkan bahawa BBA memang adalah pengusaha air yang paling efisien di Malaysia. Tetapi semuapun kita berjaya dengan kadar air yang satu lagi ialah kadar air yang paling rendah 31 sen, berbanding dengan Johor 1/3 saja. Tapi kerana air murah itu sebab penggunaan tinggi, paling tinggi di Malaysia 302 liter. Kita punya kadar air 1/3 kos, tapi penggunaan air sekali ganda lebih tinggi daripada negeri-negeri lain. Kerana biasanya bila air murah, orang anggap itu macam percuma, dia bazirkan. Saya rasa itu satu tabiat manusia yang kita cuba akan berusaha untuk bertingkat. Saya rasa usaha yang dibuat oleh pihak pengurusan untuk menubuhkan polis bantuan BBA adalah amat bermakna. Kerana kalau kita mengikut arahan tetap sasaran penting di bawah Akta Rahsia Rasmi 1972, beberapa kawasan terutama loji saringan, kawasan empangan, rumah pam, sesalur agen pertahan dan terusan air telah dikenalpasti sebagai sasaran penting, di mana jika berlaku kerosakan, ini akan mengakibatkan kesan yang amat buruk terhadap ekonomi negara atau keselamatan negara dan fungsi-fungsi kerajaan. Dengan kata lain, ia akan memudaratkan keselamatan negara. Macam air adalah sesuatu keperluan asas, ini tidak boleh dikompromi langsung. Oleh itu, saya rasa selain daripada memperoleh bantuan daripada pihak PDRM, dengan penubuhan pasukan polis bantuan dapat menaik taraf dan meningkatkan kawalan dan keselamatan di kawasan-kawasan penting yang saya sebut tadi. Dan oleh itu, saya rasa ini adalah satu inisiatif yang amat bermakna. Dan dengan restu daripada PDRM, saya juga ingin ucapkan terima kasih kepada PDRM kerana sama-sama telah memberi penulisan dan juga bantuan untuk menjayakan penubuhan unit polis bantuan BBA Polis. Pasukan polis bantuan akan berfungsi sebagai mata dan telinga kepada PDRM. Selain peranan utamanya iaitu mencegah berlaku sebarang jenayah ataupun sebarang breach of security
dalam kawasan-kawasan penting atau utama PBHP. Bagaimanapun, saya meminta agar sebagai pasukan beruniform, imej yang baik perlu dijaga agar kredibiliti sebagai polis bantuan dapat dipandang tinggi. Sekarang bukan sahaja mewakili PBA Holding dan PBA BP serta kerajaan negeri. Yang penting ialah kita mesti memastikan bahawa semua anggota pasukan polis bantuan dapat menjalankan tugas yang diamanahkan dengan sebaik mungkin mengikut bidang kuasa yang telah diluluskan. Sebelum akhiri ucapan saya, sekali lagi saya ucapkan tahniah kepada BBA Holding Sabah kerana berjaya mewujudkan pasukan polis bantuan sendiri dan juga kepada pihak BDRM kerana memberi kelulusan dan juga hadir untuk menjayakan majlis pada pagi ini. Diharap hubungan yang baik yang sedia terjalin di antara kedua-dua pihak iaitu PBA Holding Sabah dan PDRM akan dikekalkan dan lebih erat pada masa depan. Sekian, terima kasih kepada semua. Dato' Bira Abdul Rahim Haji Hanafi dan yang amat berhormat Tuan Lim Guan Eng, dipersilakan. Keseluruhan pulih bantuan di Malaysia terdapat 164 agensi dan juga badan-badan berkanun telah pun dapat kelulusan untuk pulih bantuan 164 di Malaysia. So dia punya penjawatan dia ialah 53,110 penjawatan dan kekuatan pulih bantuan daripada 164 ini ialah 21,073 orang daripada 164 agensi dan juga badan-badan berkanun. So pelantikan pulih bantuan ini ialah di bawah Akta Polis 1967, di bawah Seksyen 47 sehingga Seksyen 50 dan juga di bawah Hukuman Tetap Ketua Polis Negara A501. Jelas tak? Jelas? Saya hafal tu. Jelas tak? Okey, bagi Pulau Pinang, kita terdapat 32 agensi ataupun badan berkanun yang mendapat kelulusan pulih bantuan. 32 agensi, kekuatan penjawatan 1959. 1959, tetapi penjawatan yang wujud ialah 903. Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada yang amat berhormat Tuan Lim Guan Eng dan yang